تسر سوبا وانشكوك سوبا بنشن سارا بشدرو مصر تاس مدكي تلي لانه بتا امدنية ايسار دوي تا امدنية ايتا كم دم بيسار ما بشن نفو ننا جرون رو را بشن جرون سار فلوك هكي بتا بني بتا ساپولو ارتاد مصر نمبر بنيكم نريو ار كناي كناي او فاست نمبر 6 2 9 9 تو نرتني يا بيجي بابا اشواما اشواما اللي كليار با انك يوتيوب باروكي بون Potong, potong, peti perut baru. Tuh, peta. Tangan luar dan ini. Siapa? Enam, ar, kendai, kendai. Set, tuh, nan, nan. Pelangi peta. Mereu. Ar. Kendai. Kendai. Wan sini coba. Naita. Kami kapa kena sistem pipi yang lerangnya yu. Peta anda yang keris kendai ni pi. Peta. Isa sega ya tu ingat. Sama ulang sui saya deba. Piwan kuai ni. Piwan kilo kilo. Kuai. Ilo iwan kuai ni ba. Tapi ada orang. Oh, tak kalah dek apa kena sip yang pi dalam mentang lebih dulu. Petangan kerana dek apa syed besai ha kepada peta pelang ba. Raya pi si genten. Pimra dek kali ni. Pinsin dek bisa layak. Hak madu peta dek besai. Bisa. Pimra dek bisa ni ba yang. Ta, Indra ada kepisa lainak tingkai ini iba imak imangnya kali terai. Sebab apa biaya kat kedek kerdan pislo kemana kemula? Kulang kulang. Coba kerja, kau sedang berbuat yang begini kerja. Kali, kau kerja tak? Kerja. Ta, lepas sekarang kau bahar nak kerdan jump kalak ma. Silap tinggal sesuatu ayam kesan kerang kau ha mengikut sampai nak rai kini sejuk kini pada kat kalian tan kau ini sana mak kita try satu sahut lima tawan lagi ini anak satu lagi tawan lagi lima nak ikut sejuk mas kini pada Tak kasihlah kerancaan dah. Tak penkrim apa nak? Tak peni ikhlas sejuruh mah, sah. Nah, tak cinta deh. Simpan tak bersejuruh mah. Simpan tak cuma deh. Tak bersejuruh, pergi yang tu. Peni dari pada. Tak boleh. Jumpa bahal day, way, prah, new, new. Wei, pa, enyo, enyo. 1877. Tuh, yang ini aku ingin baik-baik. Kumpala dan saya dah kerjaan jongkalan. Yang ini aku ingin baik-baik. Lagi. Lagi. Wei, pa, enyo, enyo.
ونكلاس مارنة تيواري كار انيو انيو تيواري كار انيو انيو تا ينواني نيبا شم شم مدو تبيلاني تبا عن تيبا ركار كالتنغا مدو تبيل ركار كالتنغا تا لدي تا عند ماينا مدو إيوين را نيو نيو إيرا جوك إيوين با تبا إيسا شين شكلان شكلان نا كلام سلميران شت أو مغتان نا سلم مغتان ما تبا يوان كوي لو سلو كدو يوان كيلو كدو أني يبا بحبط ما هل كبيرو بأشكو يوان سلو كدو شوران أو شوران تا تبا شم كبسان انتي تيني سار بطنجي دي باب ناسي جفو با لما إني دي دي روان تك نبي يوتي ما Thank you.